makan batu kok. Boleh naik 1 kilo. Okey. Tengok macam cepat nak buat. Ada tengok kan nak buat. Buat ni tu buat. Oh, makan 40 habis ah. Oh, makan batu kok. Oh. Oh, dia pandai kok. Sono gua tepi tu. Oh. Oh. Oh, dia tu usyuk. Makan 40 ah. Tekan dah. Tengok oh, kita tu. Weh, dah mingat tu amat dah kau. Tengok, kita dah menyusuri Sungai Baling. Okay. Nampak guna baling? Wah. Nampak guna baling? Okay. Bergabung.